Uh, we discuss on the public sector versus the private sector management so we look into what are the differences between um, two um, sectors okay and also we also discuss on what could be similarities and what are the difficult uh, what are the differences that makes um, why public sector they have this kind of characteristics as well as the private sector okay all right. <laughs> So the first one, okay, it's become a cliche eh, that government would be better if it were run by a private sector managers using the standard business practices. Other okay? government will be better if we let those uh, private sector managers um, using their uh, standard business practices to run our government. Okay? Because we look into this aspect that we know. the business the private sectors they are more into profit oriented as opposed to the public sector jadi perbezaan ini yang menjadi satu um, apa tu suatu um debate on how we wanted to have the efficiency and effectiveness of the of the government sectors however um uh, kita melihat uh, yes business will be more efficient and effective they are more cost saving But it is against the idea that the government shall not um, doing business to the people. Okay, sebab kita faham government it is supposed to serve the people, not to do business. Okay, although there are some elements that they need to uh, be considered, whereas um, the government can do the business with a minimum profit. Ada juga pendapat begitu yang mengatakan uh, government may do businesses, but Not to the extent getting a lot of profit from the people and being monopolized, okay. But could the values and objective of a private managers ever be enough to preserve a nation? The idea here, okay, the managers for the private sectors, it is seem to be like they are they are uh, managers that um that they they would uh, are they would um, not bonded by those um. um, legals and those um, uh, procedures as opposed to the government. Okay. Jadi kalau kita kata, kita faham sebelum ini public sector, okay, kewujudan agensi-agensi kerajaan, ianya mempunyai akta di belakangnya. Bermaksud, akta-akta inilah yang meng, yang, yang, apa tu? yang mengawal selia sesuatu uh, agency uh, agensi kerajaan tersebut, mengawal selia sesuatu uh, decision making and also the procedures, The management of those um, sectors of the agencies, as well as uh, um, the idea of why does those agencies being established in the first place. Tapi kalau kita lihat dalam private sectors, it is more into uh, to fulfill the economic uh, demand, uh, to supply, okay, to give uh, supply on the on the economic demand. Tapi kalau untuk public sector kita tak dapat nampak macam tu sebab in other way there's a lot of um, Services, a lot of um, services that need to be um, executed, okay, need to be uh, implemented, which there is no economic demand actually, or it is not feasible economically. Sebagai contoh, kalau kita kata hospital, okay, hospital, jabatan kesihatan ataupun uh, Kementerian Kesihatan Malaysia, okay, di setiap negeri dia ada jabatan kesihatan masing-masing, dan ini menjadi satu perkara yang tidak menguntungkan kerjaan untuk menjalankan hospital dengan mengenakan bayaran sebanyak RM1 kerana ubat itu sendiri sudah mahal, bayaran gaji doktor itu sendiri sudah mahal. All of those equipments in the hospital is expensive. So kalau kita nak jadikan ianya lebih efficient, we have to uh, make it as a private. Jadi kalau kita lihat private hospital, ia yeah, memang efektif, memang efficient, tetapi bagaimana pula dengan bayarannya? Ha? hanya sesegelinting um, masyarakat sahaja yang mampu untuk ha uh, guna pakai pematang hospital swasta kalau kita suruh um, apa kalau kita nak paksa orang-orang kita untuk rakyat untuk menggunakan hospital uh, menggunakan pematang hospitalisasi dengan bayaran uh, seperti swasta alamatnya kita akan banyaklah mayat-mayat berkelimpangan di luar sana jadi when we try to look into this the government okay they are doing the welfare services uh, melakukan perkhidmatan kebajikan dengan mengabaikan uh, aspek keuntungan dan juga bersedia untuk menyerap uh, kerugian di atas um, perkhidmatan yang ditawarkan okay another example will be the schools okay there are more there about 500,000 teachers around us okay di, di seluruh Malaysia ada lebih kurang 500 ribu cikgu sama ada terdiri daripada cikgu sekolah rendah, sekolah menengah, uh, ha, college vocational, sekolah teknik, guru agama, okay, uh, guru prasekolah dan juga pensyarah-pensyarah. Okay. Sama ada daripada ILP, politeknik, uh, ha, universiti-universiti awam dan juga college-college, college komuniti -college, um, uh, college dan sebagainya. So, 500 ribu. And it is um, cost a fortune for for the government to pay the salary, even to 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 uh, prepare, even to to equip those uh, schools with the equipments. Huh. Ha? Sekarang ni sekolah ada projektor, ha? ada aircon, ah, ha? makmal komputer, ha? bahan kimia makmal komputer, makmal makmal makmal, makmal science, ada komputer dan sebagainya. So it is cost a lot of money for the government to to. In order to prepare all of those uh, equipments, okay? Jadi ini menyebabkan kos yang sangat tinggi dan sekiranya kita mengenakan cas kepada sekolah-sekolah tersebut, maka kita uh, akan dilihat bahawa ramai uh, masyarakat di luar sana akan menjadi butuh huruf. Okay, that's why government, okay? There are certain sectors in the government are not um, feasible for us to um, manage it uh, in the private way. Okay. That's why the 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 interest of the nation is will be put uh, in the first place uh, before we think about the profit itself. Uh, can you imagine kalau sekolah digunakan bayaran? Sebagai contoh, kalau lihat sekolah swasta, saya ambil contoh sekolah swasta di Kuching, Tungku Putra School. For the primary school, um, dia punya yuran tahunan dia adalah sebanyak RM17,000. Um, ringgit. RM17,000 setahun meaning to say uh, 11 bulan uh, persekolahan Okey, itu yuran tidak termasuk benda lain ok tak termasuk baju apa semua dan juga kalau sekolah menengahnya adalah RM26,000 setahun Okey, kalau lodge uh, dia mahal sikit dalam RM28,000 setahun Okey, uh, they save this uh, St. Joseph International Schools dalam lebih kurang RM24,000 setahun So this all the monies will be uh, gone to um pay for the salary of the teachers and then of course um the salary might be uh, slightly higher than uh, cikgu sekolah uh, kerajaan that's why and also with the limited numbers of the students in one class that's why kita boleh kata kualiti pendidikan yang diberikan di sekolah swasta adalah lebih baik sedikit daripada sekolah kerajaan kerana okay, kerana Bayarannya pun mahal, okay? Dan so take the definition of the word public, where it is of concern the people as a whole. Jadi kalau kita lihat di sini, um, the idea of the public is to to uh, to serve uh, of the concerning of the people as a whole. So meaning to say, walaupun kita ada uh, masyarakat uh, yang pelbagai uh tanggungan ekonomi mereka ya kedudukan mereka they have this uh, B40 M40 and T20 mm. okay uh, but um we treat them as a whole mean to say we treat them equally doesn't uh, doesn't matter what kind of status economic status um, they came from so the government shall treat them equally and without uh, with fair and justice ha uh, without discrimination so this is the idea of the public where it is a post of the word a private where it is only belong to or for those okay for those uh for the use of one particular person or a group of people only whereas it means that these certain people that might have um uh, specific uh purposes or specific um uh, demand uh, okay that's why uh what it means by the private Jadi kalau kita lihat di sini berlainan eh, kedua-dua maksud tersebut publik itu mengandaikan bahawa seluruhan rakyat adalah sama dan juga kita akan layan mereka tanpa diskriminasi berdasarkan uh, apa tu uh, ekonomi mereka tetapi kalau work private itu ianya hanya uh, apa tu hanya kepada pihak yang tertentu yang memerlukan okey jadi pihak tertentu tersebut dalam definisi private management ini adalah pihak-pihak yang Menginginkan sesuatu yang lebih baik ataupun yang lebih uh, berkualiti. That's why we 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 have this um, private sectors. Huh? Auto they do some. Um, they also do this. Um, what we call it? Um, they do uh, offer almost the same services as the public sector, but okay with the exemption of the cost and also uh, the apa tu? their hospitality. That's why it is much more efficient and effective. Okay. So public management, okay, it entails detailing with, okay, or controlling the needs and the interests of the whole. Okay. Jadi untuk public management kita melihat bagaimana kita memberi perkhidmatan kepada keseluruhan, ah, uh, which in this uh, cases the nation itself. Yeah. Maksudnya negara itu sendiri. However, the private management involves managing the narrower needs of an individual or group. Jadi, di sini jelas bahawa kenapa uh, public sector kita tak dapat memikirkan keuntungan kerana ada ramai golongan uh, rakyat yang berada di bawah uh, B40. Okay? Berbanding kalau private management is only um, the needs of the certain groups uh, which is most of them are M40 or T20. Okay. Walau bagaimanapun uh, tak semua M40 mampu untuk pergi ke private hospital setiap hari berbanding dengan T20 so that's why it makes um, public hospitals um, okay will be um, because of their serving the broader aspect of the communities which most of them are not uh, fortunate enough to be in the better social economic position uh, sebab tu ianya kualiti tersebut kualitinya adalah sebegitu jadi jangan kita complain kalau kita rasa kita ada duit tapi kita kedekut nak kedekut nak gunakan uh, hospital kerajaan ah eh. kita kedekut gunakan hospital kerajaan we should not complain because the services that uh, we offer in the public hospital okay it is, it is uh, at the best uh, position uh, to be uh, operated okay it is best position to be operated with the interest of the nation itself. maksudnya di sini Walaupun kita kata lambat tu, tapi it's already in their best uh, position now. Okay, kita tak kata bahawa ini sangat baik, tetapi the best, maksudnya yang terbaik yang mampu dilaksanakan berdasarkan keadaan semasa dan juga keperluan, ha, keperluan, keperluan rakyat. Maksudnya di sini, okay, dengan hanya nilai satu ringgit tersebut, ianya adalah um, make sense for the service in such way. Kita tak kata ini teruk, tetapi kita kata ianya make sense. Ha. Lain lah kalau awak pergi private hospital, bayar RM1,000 tapi kena tunggu 4 jam juga, itu doesn't make sense lah. Ha. Itu maksud dia. Okay. So, the difference between the nation and the public or individual or, individual or group, the public management entails dealing with and um, controlling the needs, okay, where uh, as opposed to the private management, it's the narrower needs of an individual group, And this difference in scope constitutes the first and fundamental distinction between the public and private management. Jadi ini saja dah menunjukkan apa perbezaan paling asas di antara public uh, management dan juga private management. Okay. Sebab tu kita tak boleh nak um, what we call it we can't really demand more on certain services in the host, in the in the public uh, sectors. Okay and we try to compare it as a private itu tidak ada sebenarnya okay? dan sesetengah uh, services di, uh, di di public sector yang privatized because it seems to be like there are need to be privatized and auto being privatized it's uh, because of it is uh, government it is a uh, government entity um, company is still being subsidized in order to give uh, um, affordable services to the people with better quality. Ha. Itu yang awak lihat sekarang, um, kebanyakan sekarang macam Telekom, macam uh, Sarawak Energy, TNB, macam uh, Jabatan Bekalan Air, ya, Lembaga Air apa tu, uh, L, Lembaga Air Kucing, ataupun Syabas di Selangor dan sebagainya. Mereka ini merupakan syarikat swasta tapi milik, milik penuh kerajaan. Ha. mereka memberikan perkhidmatan ha, bertaraf swasta dengan subsidi kerajaan. Okay itu yang menyebabkan mereka mampu untuk memberikan servis yang baik berbanding dengan uh, kerajaan sendiri. Berbanding okay. dengan yang sama, mereka juga mampu memberikan nilai perkhidmatan yang agak berpatutan. Tapi saya tak kata ini murah. I could say it is affordable, okay, uh, based on the quality that has been given. Uh, macam tu. Okay. Alright. Jadi the differences between private and public sector values, okay, So public and private management keep a vastly different uh, defining value. Okay. Jadi kalau lihat di sini public management values public interest, public needs and political compromise. Okay. Jadi di sini kita lihat maksudnya um, the idea of the services that been given okay with the cost to be charged it must be within the public interest and public needs. Okay. Maksudnya di sini tak boleh terlalu mahal Okay, yang mana semua lapisan masyarakat mampu untuk membayarnya. For this case, kalau kita tengok hospital, kita bayar RM1. Kalau you masuk ward, you bayar RM20. Ward kelas 3, RM20 semalam. Ada bagi makan, minum. Dan juga 24 jam dijaga. Kalau ward kelas 2, mungkin dalam RM30. Ward kelas pertama, lebih kurang RM60. Kalau you pergi ke KBJ, kalau dapatkan ward untuk kelas pertama... Kamu kena bayar lebih kurang RM400 semalam. Mestilah makanan dia pun ada salmon. Ada ikan. Apa tu. Um, Grilled uh, chicken. Uh, chicken chop dan sebagainya. Uh, nasi pun nasi. Uh, jenis yang siam wangi. Kalau seperti kerajaan. Dia bagi awak beras tepatan. Uh, uh, oh, dia bagi awak ayam yang kurang sikit garam. Sebab apa? sihat. Sayur pun. Sayur. Kacang dan sebagainya. Buah satu-satu potong. But ianya mencukupi dengan um, jenis perkhidmatan yang ditawarkan. Ha? Okay. Tetapi kalau lihat private management, on the other hand, they value business profit. Ha. Awak ingat RM400 awak buat bayar ke KPG tu dia orang bayar dia, makanan dia RM400? Tak. Dia untung banyak situ. Tapi kalau untuk hospital, awak bayar RM30, awak dapat makanan pagi, tengah hari, dengan petang, dengan malam. Tak cukup RM30 tu dengan tukar awak punya cadar dengan nurse jaga tu buat jamnya dia orang bagi tu, bagi makan ubat ya eh? dengan taki oksigennya eh? dengan uh, mesin apa tu uh, untuk tengok awak punya nadi dan sebagainya tak cukup semua tu okey tapi kalau private, hospital RM400 untuk duduk sahaja memang bagi awak ekon tapi dengan tambahan yang lain-lain semua awak mungkin bayar dalam RM600 hingga RM800 semalam okey Uh, ubat lagi dia charge awak, berapa pilau makan, berapa biji pilau makan. Tapi hospital kerajaan tidak. Ianya itu semua dalam satu ringgit yang awak bayar semasa awak berdaftar di hospital. Okay? Haa. Uh. Uh, so, number two, as a public manager, your primary concern is the overall well-being of your society. Nampak tak beza dia di sini? You concern of the overall well-being of your society. Haa. Uh you endeavor to balance the needs of businesses, interest group and individuals. Okay. Jadi you are looking into the kebajikan masyarakat yang ada. Bukannya lihat bisnes sahaja. Bukannya lihat hanya grup tertentu saja. Tapi dan juga you akan trying to balance out the needs of the businesses, interest group and individuals of the, as a whole. Okay. Tapi kalau private or business manager, The first concern is the survival and economic success of your business. The better profit, better KPI. Kalau kerajaan tak, bukannya better profit. Tapi kalau kita dapat mampu untuk memberikan perkhidmatan tersebut menyeluruh kepada seluruh lingkup masyarakat. Contohnya di sini kalau kita kata coaching ada 680,000 orang. Kalau kita dapat, contoh, eh, suap semua 680,000 orang masyarakat, eh, orang untuk COVID-19. Okay. Dalam masa satu bulan, ianya merupakan satu pencapaian tertinggi. Walaupun kerajaan terpaksa menyerap kos untuk swab test uh, RPCR, R, R, uh, RPCR, uh, okay. RPCR tu, um, untuk COVID-19, you know how much the cost will be? It's about RM300 per swab. RM300 per swab maksudnya satu kali dia ambil dua sampel tu kos untuk dia test awak 300 ringgit dan bayangkan kalau ha, kalau 300 ringgit kita darab dengan 680000 orang yang menetap di kucing sahaja kita akan spend banyak 204 juta ringgit Malaysia hanya untuk perlimatan eh ha, swap pada kali pertama dan kalau buat tiga kali inya sebanyak okey 612 juta ringgit dibelanjakan. Ha. Sebab tu kita tak boleh nak buat secara mengejut sebab ianya melibatkan terlalu banyak duit untuk kita belanjakan bagi in, bagi tujuan untuk memeriksa sama anda ada positif ataupun negatif COVID-19 saja. Sebab itu cara yang lebih mudah adalah penjarakan sosial, gunakan topeng, ha, basuh tangan, gunakan sanitizer, jangan berkumpul di tempat yang ramai, Ha, itu sebab kita buat undang-undang tersebut kerana kita lihat bahawa ianya lebih efisien dan juga lebih efektif. Okay, efficient in terms of okay um, uh, of of the economics and also it is more effective in terms of uh, controlling the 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 disease. kalau ha. kalau lah kalau lah kerajaan jadi swasta, alamatnya awak seorang kena bayar 300. Satu keluarga ada lima orang bayar 1500. So untuk hanya untuk satu suap daripada tiga suap awak kena bayar 4500. Jadi ianya kos yang sangat tinggi. Dan itulah yang berlaku sebenarnya di negara-negara luar seperti uh, di uh, Indonesia dan juga di uh, Amerika Amerika Syarikat. Okay? Kerana pembekalan um, kesihatan mereka adalah semi semi uh, private. Even though ianya under public tapi ianya masih lagi mengenakan bayaran yang agak mahal untuk tujuan tersebut. Jadi sebab itulah banyak masyarakat mereka tak mampu untuk ha, mendapatkan ha, mendapatkan um, mendapatkan um, imat perubatan okay, untuk untuk masa, -masa spesifik masa COVID-19 ini. Yang tu yang biarkan banyak orang kat sana meninggal. Kalau dekat dekat US sampai 3 juta orang positif COVID-19 ha, dan dekat almost 300,000 orang dah meninggal. So, banyak sangat. Jadi sebagaimana yang saya pernah cakap dulu Sekiranya kita berniat Untuk kerja kerajaan Okay Maksudnya kerja kerajaan ni you takkan kaya Tapi You memang takkan kaya, you boleh hidup ha, Tapi takkan kaya raya dah boleh pakai lah Jadi ambil rasuah lah ha. So you have to think about this Every man, every woman who has to take up the service of government Must ask themselves two questions Do I love my people in order to save them better. Am I humble and I do, I listen to everybody to the diverse opinions in order to choose the best path. So, maksudnya di sini, a public, um, what you call it, any decisions that are being made by any public officers, they must think within all of this aspect. Okay, the first thing. when you you want to give you want to serve in the government you have to think do i love my people in order to save them better do you really the people around you do you really do you really love the people of your nation okay what drive you wanted to serve in the government sector adakah sebabkan oleh income stability sahaja sekiranya hanya income stability you have to think twice ha huh? tu kalau tengok kadang-kadang yang cikgu, cikgu sekolah ha? yang mereka posting ke pedalaman. How do they look? Mereka sangat ikhlas dalam melakukan tugasan mereka. Walaupun mereka terpaksa berjauhan dengan family, okay, masuk off-road, naik sampan, berjam-jam, tak ada lunch telefon. But you can see how they being honest in doing their job. How they being, um, uh, they, how, how dedicated they are in doing the job how humble they are okay even though these people are officers government officers these people are um ada degree ada uh, degree ada yang ada master okay uh, pangkat mereka besar uh, 44 48 but they are willing to serve in the rural areas because of the the love of the nation because the love to the people sebenarnya okay suatu so, bila saya masuk pedalaman saya sangat respect cikgu-cikgu di sana saya selalu Uh, bila kita pergi ke pedalaman macam kami lecturer pergi ke pedalaman kami selalu bawa barang-barang uh, some uh, souvenirs uh, from from uh, apa tu daripada animas beri kepada kepada cikgu-cikgu tersebut kerana to appreciate them to congr uh, to appreciate them about how what are they uh, about uh, what has been done by them in order to give proper educations to the rural area to rural area peoples uh, menyebabkan Orang-orang kampung tadi mampu untuk masuk ke universiti, masuk UNIMAS. Ha. Jadi kadang-kadang bila saya pergi ke pedalaman, saya melihat mereka, saya tersentuh hati saya melihat bagaimana kami di UNIMAS, kami mengajar dengan luxury yang ada dekat dengan bandar. We can buy good cars, we can buy good house, we can have our life in the city. Tapi untuk cikgu-cikgu yang di kawasan pedalaman, they sacrifice all of this luxury in order to To serve to the people in order to give best education to the uh, students in the rural areas. So, do I love my people in order to serve them better? If you think that way, then you are eligible to be a public officer. Kalau berfikir, tak fikir mengenai tahap itu, please don't. Kerana anda akan rasa terbeban dengan kerja kerajaan. Kemudian am I humble and do i listen to everybody to diverse opinions in order to choose the best path okay adakah segala keputusan yang kita fikir tadi yang kita lakukan tadi adalah berpaksikan eh? it is uh, based on the, the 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 importance of the people if yes then you can serve to the government but if not it is more on your personal uh, benefits then please don't Itulah yang menyebabkan banyaknya unsur-unsur rasuah dan kerajaan. Apabila segala keputusan yang mereka ambil adalah atas kepentingan diri sendiri dan mereka salah guna kuasa mereka, okay, untuk menguntungkan diri sendiri. So that, that is very wrong. Jadi apa-apa keputusan yang diambil sebagai seorang penjawat awam, sebagai seorang ketangan kerajaan, it must be based on the the good of the the of the of the uh, people, okay? Alright, kemudiannya public and voluntary sector objective. So naturally the different values of public and private management dictate different objective and definition of success. Kita faham bahawa value for public and private sector are different. Okay, because public sectors it is more to the people, okay, and private sectors is more to the profit. Jadi objektifnya pun turut berbeza. Okay, dan definition of success also turut berbeza. Jadi kalau lihat untuk public for the public managers objective are abstract. Maksudnya di sini objektif bagi setiap tugas yang dilaksanakan tadi adalah sangat abstract, sangat luas. Ah, ianya sangat besar, ha. Overarching, somewhat undefined. Ha? And also exceptionally difficult to measure. Contoh di sini. Kalau awak bekerja sebagai cikgu, how to measure your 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 success, your KPI? Adakah dengan hanya okay, uh, menghasilkan beberapa orang pelajar yang dapat set A dalam UPSA? Okay. Tidak sebenarnya. Kerana okay, objektif yang sebenarnya adalah memberi pengetahuan okay, dan uh, mengajar para pelajar agar mereka mampu menguasai minimum 3M. Membaca, menulis dan mengira. Kita tak kata semua kena set A. Tak. Okay, tapi at least there is education okay being given proper education being given to the students tapi of course that proper education tadi susah nak measure kalau budak pandai ngira 1 sampai 10 pun dikira pandai ngira juga tapi how to measure it uh, in detail is very difficult that's why apa yang cikgu cikgu lakukan di cikgu-cikgu uh, yang laku cikgu-cikgu cikgu lakukan dia nak ajar sampai semua pandai itu merupakan satu extra sebenarnya satu ekstra sebenarnya. Ianya bukannya dalam objektif ha? sektor tersebut tetapi sekiranya ada cikgu yang bertungkus lumus nak mengajar supaya satu kelas kelas dia pandai, ianya merupakan satu ekstra. Ia merupakan satu kelebihan. Ha. Okay. Bukannya cikgu memang kena wajib mengajar, semua kena pandai, semua kena bersaik Tapi, Tetapi kalau ada cikgu yang mampu buat macam tu, ianya merupakan satu yang sangat ekstra. Okay. This is because in the public sector, goals apply to a much broader jurisdiction than a single business. Kadang-kadang okay. Kadang -kadang kalau lihat cikgu, dia lah cikgu, dia lah warden. Kadang-kadang ha? dialah dia lah tukang kebun. Ha? Dia lah cikgu PJ. Padahal dengan dia punya apa tu um, co-teaching dia BM tapi dia, dia co-teaching dia BM tapi ngajar PJ ngajar tiba ngajar matematik this is because of the the broader aspects of the objective in the government and the public sector. Okay. And they encompass multiple programs and their success is measured by overall betterment of the society. Maksudnya di sini, how to measure those cikgu tadi, sekiranya um, sekiranya community tersebut, budak-budaknya semua dah sekolah, semuanya pandai membaca dan mengira. Okay. So, ada yang, yang pandai, ada yang sederhana lah. Uh, dan ada yang dapat masuk ke sekolah asrama penuh, boleh masuk siri. So meaning to say, they are having the success. Sebab apa? Mereka mampu elevate, okay, the quality of the education uh, and also the knowledge of the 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 kids in the, the particular area to ah uh, into one step better. Tapi kalau untuk private, okay, setting goals and measuring success is straightforward, okay, because objektif can be clearly defined and measured according to profit and loss. Maksud di sini apa apa nilai keuntungan dan kerugian adalah merupakan objektif mereka. Ha? Ianya bukannya hanya fokus kepada servis saja tapi ha? mereka punya prof, uh, profit dan loss hendaklah diambil kira iaitu wang ringgit. Okay? The broader implications for competitors, customers and suppliers are not considered. In the narrow equation for business efficiency. Okay. So, itulah maksud dia. Ha? Alright. So, maksud di sini, um, kita uh, dalam private sectors, uh, as long as it makes money, doesn't matter. Itu yang penting. Doesn't matter. Huh. Okay. Okay. Kemudian, nombor tiga, accountability. The importance of public accountability. Apa maksud accountability? So, kalau kita lihat accountability ni maksudnya, um, the the willingness of one of one person to help responsible over the decision being made. Maksudnya di sini, okay, untuk public uh, untuk seorang pegawai kerajaan, okay, They are accountable for a larger group of people for any decision that has been made. Okay, sebagai contoh, okay, sebagai contoh kita kata um, polis, ah uh, polis, okay, for any decisions ah uh, that they make in order to solve the crime, those police are accountable to the community that they serve. Maksud di sini kalaulah contoh penjenayah tadi melakukan jenayah ditangkap tetapi pihak polis ber, uh, decide untuk lepaskan dia jadi apa apa yang berlaku lepas itu yang dilakukan oleh penjenayah tadi okey okey pihak polis adalah accountable atas decision yang dia lepaskan penjenayah tadi that's why selalunya uh, accountability of the public sector adalah perkara yang sangat-sangat uh, diambil kira uh, kerana kita takut bahawa apa-apa uh, whatever decisions that we made by the public officials uh, that can threaten the community in the, as, a, as a large, okay? This is where the accountability of the officers will be questioned. Okay? So ultimately, a public manager will attempt to appease as many people as possible while achieving result. Jadi, apa yang kita, kita lakukan, pegawai kerajaan lakukan, is trying to appease a lot of people. Cuba untuk me, memuaskan keperluan atau memuaskan kehendak kebanyakan pihak. Memang ada setengah pihak yang tak dapat. Tapi as a, as a majority. Ha? Uh, ha? Uh, itulah keperluannya kerana it's very difficult for us to satisfy or to appease every one of the people. But majority boleh. Okay. So, and adding to the complexity of the position tu belum cerita pasal birokrasi lagi birokrasi punya hal lagi ha devolution of power apa tu devolution of power lagi tak macam-macam lagi perkara yang perlu diambil kira untuk seorang public manager tadi membuat satu keputusan yang mana beliau pun turut being accountable for any decisions ha, ini susah ha jadi sangat susah untuk kita kata uh, pihak kerajaan kita memikir kita buat keputusan sesuka hati tidak kerana kita lihat kita berfikir Bagaimana uh, for the greater impact of the people although maybe we are not able to certify all of them but at least greater greater uh, coverage of people might benefit those uh, those um uh, decisions ini dapat dilihat dengan uh, keputusan kerajaan untuk membuat beberapa perkara dalam pemerintahan mereka sebagai contoh Apabila kerajaan ha, melaksanakan dasar-dasar uh, pemulihan ekonomi COVID-19, ha, pemberian wang cash dan sebagainya, moratorium dan sebagainya, walaupun pihak bank berasa tak setuju, pihak-pihak uh, bank uh, financial institution tak setuju dengan cadangan tersebut, tetapi, okay, sebagai kerajaan kita perlu melihat bagaimana uh, decision tadi dapat memberikan Suatu kelebihan yang lebih baik kepada masyarakat secara besar, okay. walaupun ada pihak-pihak yang tertentu yang tak suka, tapi kita lihat siapa yang lebih terkesan. Okay. Adakah mereka lebih ramai daripada yang tak terkesan huh, atas COVID-19? Sebab itu kita membuat decision making tersebut. Okay, and this can lead to the erosion of public managers' accountability. Okay. Inciting negligence and corruption. Ha, itu yang saya cakap tadi. Okay. Kalau ha, kalau kita cuba untuk memuaskan setengah pihak yang berkepentingan, itu yang menjadikan accountability suatu pe, uh, penjawat awam tadi semakin uh, terhakis. Dan juga boleh dikatakan sebagai pengabaian tugas atau pesalah guna kuasa ataupun rasuah. Hmm. Ha, susah kan? And public organizations are also far more transparent. In a free society, transparency is government's obligation to share information with citizens. It is at heart of how citizens hold their public officials accountable. Jadi kalau kita kata, kenapa kerajaan nak umumkan mamai sangat kena COVID, apa semua. Kan ekonomi susah, kenapa kerajaan nak buat uh, lockdown dan sebagainya. Ini kerana uh, transparency bagi satu pihak uh, kerajaan sangat penting. Okay. Kerana kita kalau seboleh-bolehnya kita tak nak rahsiakan sesuatu uh, hanya kerana kita nak jaga ekonomi semata-mata. Okay. Kita perlu jaga kepentingan awam. Kita perlu jaga social security. Kita perlu jaga uh, apa tu? the people yang yang unfortunate dan sebagainya. Bukannya hanya jaga oh tak perlu lockdown. Oh tak perlu kita buat lockdown. Orang macam boleh kerja macam biasa. Sebab so, apa kalau kita buat lockdown, oh syarikat banyak terganggu apa semua. No, it's not our, uh, it's not our main goal. Because our main goal in government, we are trying to look into how public, public ya eh, orang ramai ya eh, masyarakat, okay, ah uh, can be benefit with those lockdown. Walaupun memang akan ada syarikat-syarikat yang terganggu, tetapi kita lihat masyarakat lebih utama. Uh, then we are trying to balance it. In this COVID-19, kita cuba untuk balance those two. Okay? Kita tak nak bagi uh, rakyat terancam pada masa sama. Kita nak mengurangkan ancaman kepada ekonomi juga. So, kita banyak uh, daripada di persiapkan dilema lah sebenarnya. Uh, Sebab itu kena faham betul-betul. Apabila uh, Perdana Menteri mengumumkan sesuatu dasar berkenaan dengan COVID-19, kita perlu lihat secara holistik. Bagaimana rakyat ter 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 yang terkesan Dapat diselamatkan Bagaimana Ekonomi-ekonomi Yang bakal terkesan Dapat dikurangkan Kesannya dan sebagainya ha, Jadi bila kata-kata Okey kerja Daripada rumah ha, Syarikat-syarikat komplain Kata nak potong gaji Tak boleh potong gaji Sebab mereka masih melaksanakan kerja di rumah ha, Kerana kerja dari rumah Lebih sukar daripada Kerja di pejabat Okey Dan pada masa sama juga Kita benarkan Sektor ekonomi ber, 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 Bergerak seperti biasa Kerana Kita tak mampu untuk menutup ekonomi dan juga memberi kesan kepada peniaga-peniaga. Pada masa yang sama juga, kita pun tak boleh merisikorkan rakyat. Sebab itu, ha? dikenakan pelbagai SOP untuk pergi ke kedai dan sebagainya. Right. Tetapi untuk private, they operate without the check and balance of the public sector. Di Malaysia, kita mengamalkan free market economy. Maksudnya di sini, private sector boleh beroperasi ha? asalkan mereka tidak melanggar undang-undang sahaja. Itu sahaja. Ha? Kalau mereka nak buat macam mana apa semua, itu terpulang. And businessmen don't escape public scrutiny completely but remain accountable to a small group of shareholder and employees. Jadi apa-apa decision yang dibuat oleh satu syarikat, satu perusahaan, dia tidak perlu fikir pasal accountability mereka terhadap rakyat, terhadap masyarakat. Okay, sebagai contoh. Sebagai contoh, ha? kalau so, kita kata syarikat, contoh saya bagi um, syarikat uh, bas express. Bas express lah. Huh? Mereka bukan syarikat yang memberi perkhidmatan bas express kepada uh, rakyat. Tetapi mereka men mendapatkan keuntungan daripada peningkat mereka. Jadi kalau bas itu cuma ada dua orang saja naik-naik bas dan syarikat bas kata oh tak boleh ah ya, cancel, tu rugi kita. Pelanggan tak boleh kata, ih, tak boleh kami dah bayar apa semua mesti jalan sekarang. Sebab apa? Accountability for the business is to their shareholders pemegang saham mereka. Bukannya pada pelanggan. Pelanggan kata tak boleh, oh kita buatlah macam-macam alasan. Oh bas rosak lah, apalah macam-macam lah. Padahal bas ada je. Cuma rugilah nak bawa jalan pukul 2 ni. 2 orang je. Bagus kita jalan pukul 4. Ada 12 orang. Tambah 2 orang, 4, 16, 14 orang. Ah, Okey. Dapat untung. macam tu sebenarnya. Jadi awak jangan saya sangat lah. Aisyah kata dia orang kisah surprise kepada orang rosak. Sebenarnya. Sebab kan tak ramai orang dalam satu flight. So dia bawa semua penumpang tadi ke flight yang seterusnya. Tu sebenarnya. Ha. Ada mereka kisah, tak ada asalkan duit masuk. Okay. And it is less transparency. Ah. Ha. Boleh faham ha? Sekarang ni. Ya. Yes. Hmm? Yes. Boleh faham? Ha? Faham sekarang kenapa AirAsia cancel flight, postpone flight. Faham ha? Faham, sir. Uh, kalau MAS dia tak okay, buat. Sebab tu MAS rugi selalu. Sebab hmm. apa mereka adalah apa kawal, ya? public entity. <guluh> uh, flight flat dua orang pun dia orang go ahead juga. Itu MAS. Sebab tu kalau tanya, sir kenapa MAS rugi sir? Memang rugi. Dua orang buat, buat perkhidmatan kapal terbang tu untuk rakyat. Bukannya untuk untung. Uh, itu yang dua orang pun go ahead juga kapal terbang. Saya pernah dulu. Daripada Miri ke kucing. Saya eh, Miri ke Kuching. Saya seorang naik flight masuk eh masuk tu masih Malaysia Airlines, ke masuk naik pula kapal terbang Fokker saya seorang I imagine ha pramugari ada serve makanan saya ambil semua kacang saya ambil semua kuih saya ambil semua air jus Bukan kotak saya bawa balik rumah nah ha, dulu so apa serve the people the idea of the MAS dulu adalah to serve the people bukannya ambil keuntungan Bayangkan ah. Eh? Bayangkan. Okey, sambil-sambil kelas awak boleh juga makan-makan, ha? Eh? minum-minum. No. Taklah, saya pun tengah uh, buka keropok. sian uh, dia cara makan keropok dia. Ke. Okey. So, 68% of countries worldwide are said to have a serious corruption problem. Uh. Awak nak kata negara tak ada corruption, tak ada. Singapura pun ada corruption juga. <coughs> Yang bezakan dia kurang lebih je. Tak adanya negara tak ada corruption tak dunia ni. Nah, kalau negara tak ada corruption ni, kiamat dunia. Baik sangat Malaysia. Ah, ha, semua ada corruption. Daripada setinggi-tinggi sehingga serendah-rendah, ah, ha, dia punya apa tu a uh, case ni sih ada corruption. Jepun pun ada corruption juga. Korea pun banyak korupsi juga. Tengok cerita Korea pun dah tengok dah. Corruption macam mana. Dan sebagainya. Ha. Memang ada corruption. Tapi yang boleh kita boleh buat, kita mampu untuk mengurangkan corruption itu. Ha. Cuma kalau kita kata pasal corruption, saya tak boleh nak cakap berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan um, apa tu? Because there are a lot of people who are taking advantage. Ah, uh, with the power. And also, they are also people uh, who are trying to take advantage of the relationship. Banyak. So, nak cakap macam mana memang ada corruption. Ah, uh, mimpi lah uh, tak ada corruption. Okay. Kemudian, responding to crisis situation. Okay, ini agak menarik. Ah. Huh? Kalau tengok COVID-19, macam mana COVID-19? Ha? Okay. Ataupun uh, kita tengok macam krisis-krisis yang ada sekarang. So, public sector, as a result of their broad societal mandate, public agencies are least protected from external events. Ha. COVID-19, hospital jalan kan? Polis mesti kerja, tentera kerja. Hmm? Orang yang yes. buat... Um, Lembaga e-coaching masih kerja. Sesko masih kerja. Repair jalan masih kerja. Sebab apa? They are least protected for the external event. Dan by hook or by crook, they have to work because they serve to the people. Yes. So whereas business can go on as usual, public management is not doing its job when society is in conflict or disarray. Okay. But private, Private firms are exposed to external pressure from interest of group in the communities in which they operate. Sebab tu, awak tengok. Private firm, banyak kan private firm masa COVID-19 ni, mereka rasa mereka tak boleh nak buat. Mereka tutup syarikat. Bukan pasal rugi. Mereka tak, tak dapat, mereka tutup. And they bear no obligation to the people. Oh, kita tak boleh buat duit dah. Tak tutup, dah, tutup dah lah kedai apa lah, kena buang-buang lah, yang penting toke tak baik-baik ha. that's why kerjaan tak, macam mana pun kita masih kerja ha? ekonomi masalah pun, masih kerja tak boleh nak buang sekali ok so private, they must deal with government and union as well as customers, ok dan kalau customer tak ada tutup kedai yang masalah yang akan jadi bangsa adalah kita punya pekerja. Faham, kan? Ha? Yes, sir. Hmm. Ada soalan tak? setakat ni. No, sir. Tak ada soalan, kan? Ha? No. ada soalan, Tunggu korang ada soalan. Kita nak bincang pasal darurat ni tak nak. tak tanya pasal darurat? Tak jadi, sir. Ha? Tak jadi. Darurat, darurat apa? Yang yang nak, yang kerjaan nak buat tu yang agung tolak tu. Yes. Agung kata tak jadi. Oh, Kenapa? ah uh, tak tahu sebab tengok tadi dalam flash news dia kata tak jadi. Hmm. Tahu kenapa tak jadi? Tak oh. Nak tahu tak kenapa tak jadi? Tak tahu. Ha, ceritalah saya. Ah, saya cerita hmm. je sah. Tak tahu juga. <laughs> Boleh, sah. Hmm. Okey. Eh? Kemudian kita lihat pula berkenaan dengan perbezaan di antara leadership between the public and private sector. So, in public management, political process ensure the leadership change frequently. Maksudnya di sini, kalau yang jadi bos dekat dalam uh, kerajaan, dia takkan jadi bos selama-lamanya. Dia akan bertukar-tukar, berpindah-pindah, uh, arahan pindahan, naik pangkat, pergi ke tempat lain, dan sebagainya. Okay? And public management um, follows uh, strict procedure rules stated to ensure that power is not abused and the nation is well looked after. Jadi, itu biasalah kalau tengok macam kalau seorang tu naik pangkat, dia pindah. Pindah sini, pindah sana. Pindah agensi lain dan sebagainya. Itu uh, maksudnya, kita tak nak uh, power tersebut disalahgunakan. Okay? Dan juga, um, the nation is well looked after. So, in fact, in many cases, a public manager can have a huge amount of responsibility with very little authority. Okay? Banyak sebenarnya. Contoh, sebagai seorang penjawat awam, kita punya responsibility banyak. Terlalu banyak. Tapi authority untuk kita decide apa semua, tak banyak. Sebab apa? Birokrasi sekali lagi. Sebab tu saya minta awak faham birokrasi betul. Sebab all of this based on the birokrasi punya konsep. However, in private, individuals can stay in leadership position for an indefinite number of years, especially kalau orang tu memang tokeh. Ah, awak tengok ha? contoh. Hmm bagi contoh saya kata ah ha? tahu tak public bank? Kenal tak public bank? Tak tahu. Kenal saya kenal, tahu kan? Tahu saya. Tahu. Okay, public bank ditubuhkan tahun 68. Okey. Daripada tahun 68 sampai tahun 2020 ni dia punya CEO dia, dia punya big boss dia orang sama je. Dah tua dah orang tu 80 lebih umur. Tapi masih untuk orang dia. Lepas tu pula anak-anak dia semua jadi bos-bos. Ha, so apa? Private on. Tak boleh kata apalah. Okay? Sebab so, dia punya company. And in private management, it is the individual with a lot of responsibility they also call for the shots. Need to saya. Mana-mana pihak yang banyak dia punya tanggungjawab di dalam private sector, maksudnya kuasa dia besar. Kuasa dia besar. Berbanding dengan online. Uh, that's why untuk uh, private sector dia punya pengurusan dia lebih dinamik berbanding public sector. Public sector rigid, kena ikut dia punya SOP, semua SOP. Cara nak ni SOP. Cara nak keluarkan uh, keputusan SOP, SOP. Uh, semua SOP. Tapi private ha, uh, suka hati. Apa mau buat suka hati. Uh, beza ah. Huh? Public, SOP, private, suka hati. Uh, macam itulah. Dan number 6, performance management challenges in the public sector. Okay. Performance management macam mana? In the public sector, limits are applied to awarding high performance. Apa maksud ni? Maksudnya, for any high performance uh, management for uh, all the officers, they are limit. Uh, maksudnya, contohlah. Saya ni tiap tahun dapat dapat makah tinggi SKT. Doesn't mean gaji saya naik. Macam beza orang lain tak. Gaji sama naik. Macam biasa tiap tahun naik. Tapi tak adalah sampai naik dua, tiga kali lipat. Tak ada. Sama je. Okay. Kalau uh, award system pun mungkin cuma cepat sikit naik pangkat. Apa semua itu saja. Okay. And with the fundamental value of societal well-being, employees are encouraged by their honorable desire to serve the public. Jadi kita dalam public sector ni jangan berharaplah oh aku buat kerja bagus-bagus untuk -bagus semua ni sebab aku nak jadi big boss nanti tak. The idea is to give the best to the public. Ah, Ha, eh? maksud dia. Tapi private management relies on a great deal on incentive and perks that encourage high performance. Maksudnya sini, kalau you you punya unit perform very well, wah Sell juta-juta. Boleh dapat bonus lebih lagi daripada orang lain. Orang lain boleh sebulan, awak punya grup dapat bonus tiga bulan. Macam itulah. So, this is in line with their primary value of maximizing the profit. Okay. Okay. Itu maksud dia. So, when you go into public service, you understand you're trading something. You're going to feel good about what you do. But you're not going to make what people in private sector make. Maksud di sini, sekiranya anda memasuki ha, perkhidmatan awam, anda faham bahawa anda melakukan sesuatu transaksi. Anda berasa lebih, anda rasa baik atau rasa puas hati apa yang anda kerjakan tetapi anda tidak akan dapat okay, mendapatkan sesuatu ha, imbuhan seperti mereka di sektor awam. Maksud di sini, no matter how good you are in private public sector. Saya tak kata saya nak salahkan public sector tak. Sebab kita tujuan utama kita, kita serve the people. The better you serve the people, is better for you yourself. Meaning to say, you are honest. Anda bersikap jujur kepada diri sendiri, kepada organisasi. Kepada masyarakat. Okay. Tapi. Kalau awak mimpi. Baru kerja degree grade 41. 41 lah. Eh, Angin-angin -ang nak pakai Honda City terus. Lupakan. Kerana. Kita memang belum mampu kalau 41. Nak naik 44. Barulah rasa oh bolehlah aku angkat Honda City ke BRV 44. Dah nak pantang kerja. Dah 20 tahun kerja, ah, bolehlah angkat CRV sebuah ke Camry ke. Ah, umur masa tu dah 40 lebih. Bila pension, jauh pencen, okay. Barulah fikir oh, mungkin boleh upskid kereta ke, Fortuner ke. Itu saja. You cannot get more than that. Tapi kalau anda bekerja dengan sektor swasta, contoh. Contoh ha. Awak kerja Petronas. Kerja Petronas sebagai dia punya admin. Pak gaji 3500. Eh lawan bla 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 5000. You have already afford to buy on the city walaupun baru kerja. Dapat bonus lagi pun pam semua, dapat bonus pun semua. You afford to buy HRV masa tu. Walaupun baru 5 tahun kerja. 10 tahun kerja you boleh beli CRV. Ah sebab apa? Banyak duit. Tapi kalau kita kerja kerajaan ni, you cannot expect that you can get all of this. Ha, tu mahu faham ah. Jadi kalau ada kaki tangan kerajaan yang baru kerja dah mewah tu, dua perkara lah. Saya tak kata dia jahat lah. Satu, bapak dia kaya. Nombor dua, bini dia kaya. Tu je. Okay, faham ah? Yes. So, are you encouraged by an honorable desire to serve the people?